Berikut adalah keputusan perlawanan Copa America 2024 hari ini, pada Minggu 1, Jumaat 21 Jun 2024. Untuk keputusan perlawanan Copa America 2024 hari ini, pasukan kebangsaan Argentina berjaya menewaskan pasukan kebangsaan Kanada dengan mata akhir 2-0. Gol pasukan kebangsaan Argentina dijaringkan oleh Julian Alvarez minit ke 49 dan Lautaro Martinez pada minit ke 88. Seterusnya untuk kedudukan Copa America 2024, pasukan kebangsaan Argentina mendapat 3 mata, pasukan kebangsaan Peru mempunyai 0 mata. Pasukan kebangsaan Chile mempunyai 0 mata dan pasukan kebangsaan Kanada mempunyai 0 mata. Seterusnya ialah kumpulan B, pasukan kebangsaan Meksiko mempunyai 0 mata. Pasukan kebangsaan Ecuador mempunyai 0 mata, pasukan kebangsaan Venezuela mempunyai 0 mata, dan pasukan kebangsaan Jamaika mempunyai 0 mata. Seterusnya dalam kumpulan C, pasukan kebangsaan Amerika Syarikat dengan 0 mata, pasukan kebangsaan Uruguay dengan 0 mata, pasukan kebangsaan Panama 0 mata, dan pasukan kebangsaan Bolivia dengan 0 mata. Kemudian dalam kumpulan D, pasukan kebangsaan Brazil dengan 0 mata, pasukan kebangsaan Kolombia 0 mata, pasukan kebangsaan Paraguay 0 mata, dan pasukan kebangsaan Costa Rica dengan 0 mata. Kemudian untuk penjaring terbanyak sementara untuk Copa America 2024, terdapat Julian Alvarez 1 gol, dan Lautaro Martinez 1 gol daripada pasukan kebangsaan Argentina. Dan untuk jadual seterusnya, Sabtu 22 Jun 2024, akan ada perlawanan antara pasukan kebangsaan Peru vs pasukan kebangsaan Chile pada jam 8 pagi waktu Malaysia. Maka pada hari Ahad 23 Jun 2024, akan diadakan perlawanan antara pasukan kebangsaan Ecuador vs pasukan kebangsaan Venezuela pada pukul 6 pagi waktu Malaysia. Perlawanan diteruskan antara pasukan kebangsaan Meksiko vs pasukan kebangsaan Jamaika pada pukul 9 pagi waktu Malaysia.